kita ke perkembangan perbicaraan kes salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak membabitkan dana SRC International. Tertuduh Datuk Seri Najib mengaku bahawa dia tidak pernah membuat laporan polis berkaitan kepincangan dalam pengurusan SRC walaupun mengetahui perkara itu kemudiannya. Ya, kepincangan terbabit ialah mengenai dakwaan berlaku pemalsuan beberapa dokumen termasuk minit mesyuarat pemegang saham SRC. Sebaliknya, dia berkata perkara itu sepatutnya diurus Lembaga Pengarah SRC dan bahagian Kementerian Kewangan Diperbadankan MKD kerana dia tidak terlibat dalam operasi syarikat terbabit. Tertuduh menyatakannya ketika pemeriksaan balas oleh Timbalan Pendakwa Raya Datuk V. Sitambaram. Tertuduh juga tidak dapat mengesahkan tanda tangan pada dokumen SRC sebagai tanda tangannya biarpun ditunjukkan salinan asal dokumen tersebut. Datuk Seri Najib lebih banyak menggunakan jawapan tidak bersetuju dengan cadangan pihak pendakwaan biarpun diasak berkali-kali berkaitan peranannya dan tanggungjawabnya dalam SRC. Tertuduh juga memberitahu mahkamah dia terkejut apabila dimaklumkan SRC terlibat dalam pelaburan luar negara dengan modal RM3.6 bilion. Namun, dia tidak mendapatkan maklumat lanjut mengenai perkara berkenaan daripada ahli Lembaga Pengarah SRC. Tertuduh juga berkeras menyatakan keputusan pelaburan itu dibuat tanpa penglibatannya. Sejumlah RM3.6 bilion dilaburkan syarikat berkenaan di luar negara tetapi statusnya tidak diketahui sehingga kini. Mengenai catatan setuju pada surat kepada Kumpulan Wang Persaraan KUAP untuk menyediakan pinjaman RM4 bilion kepada SRC, tertuduh berkata perkataan tersebut bermaksud memulakan proses usaha wajar atau due diligence. Ketika diasak dengan soalan sebagai Menteri Kewangan, dia adalah bos mutlak berbanding Ketua Pegawai Eksekutif KUAP, Dato' Azizan Muhammad Noh berhubung pinjaman SRC. Tertuduh berkata Perdana Menteri menjadi ketua bagi institusi dan syarikat berkaitan kerajaan namun ia tertakluk kepada proses. Perbicaraan bersambung esok.